Mak oi. Gila. Hui. Ui, mampus macam ni. Cari baik drag. Oi. Tolong weh, tolong. Ini lah lama mancing, tak sangka. Kau nampak tak ikan apa tu? Besar bhai. Mati, mati. Sebelah. Lengur, bay, lengur. Rohu ni. Solid bhai, solid kat mulut bukan fall hook. Ha? Saya tak tahu. Ikan rohu rasa ni. Mancing, mancing ikan, target ikan lain, ikan lain dapat. Rohu, rohu. Besar tu. Set kecil. Set saya kecil je ni. Layan je lah. Tunggu je lah sampai dia penat. Kenapa dia rohu, rohu. Ha? Rohu. Rohu. Ha. Rohu ke jelawat antara dua lah. Saya pun tak pasti lah. Rohu. Rohu.
Ikan duyung tak boleh makan. Dia tak nak, dia punya pati football. Haa. Bukan dia kasi main, tapi dia pernah. Dia kuat lagi lah. Wah, saya rasa boleh balik tu lah. Tak adalah, hari ni lepas balik je saya. Allah. Rohu, Rohu. Rohu ke jelawat antara dua? Saya pun tak pasti. Boleh makan? Boleh. Saya nak mancing ikan lain. Dapat ikan ni pula. Mana lip grade lah? Lip grip, lip grip. Hah? Kuat lagi tu. Sekejap lagi dia shoot. Ay, mana pula lip grip ni? Rohu lah, Rohu. Saya rasa Rohu ni. Rohu, R-O-H-U. Kuat lagi tu. Kuat lagi ah. Kuat lagi. Ai cari ikan lain. Dapat ikan lain. Wait, wait. Dia kuat lagi ni. Kejap lagi dia shoot putus tali. Kuat lagi. Kuat lagi ni. Bismillahirrahmanirrahim. Ini mohon buat naik macam mana? Berat ni. Dia ada sangkut tali. Pula. Tolong, siapa boleh pegang? Lebih ni, ingat 8 ada ni. 8 kilo. Masa dalam 3. Air lepas balik je ni. Oh, sorry.